السلام عليكم. Mare, mare, mare. Masakan goreng panas ada dah. Kerja kerang ada. Daripada chef profesional yang terbaik. Chef import daripada Mongolia. Saya dengar cerita awet Mongolia cantik. Apatah lagi kalau chef daripada sana mestilah handsome atau sepet. Berjambang pula tu. Okay, prepare. Kita gunakan mi yang berkualiti, halal. Okay, pakai mi Khalifah, berkualiti buatan Bumi Putra. So, semua barang-barang adalah barang-barang yang authentic, original. Nampak? Mi kuning Khalifah. Yang ni tak ada, ni bukan jenis kilang-kilang yang ada anjing masuk, babi bersepah. Tak ada. Kita tengok. Padu bah, padu. Memang aku tak nafikan lah, aku memang suka dia punya mie kalau dia masak. Wait, masuk garam. Okay. Garam. Garam tu yang kena ke? Garam. Kurang pedas. Kurang pedas. Macam ni berapa harga, bang? Singgit setengah. RM4.50. Kita dapat masakan panas yang lazat lagi sedap. Authentic Malaysian food. This is we call this a Malaysian. So kita kerang ada, cok kita ada. So kalau korang nak makan masakan panas ni, korang boleh pergi dekat ABC Special Letuk No. 1 Manjung by Abang Melu Cicau. ABC dah ada balik, mesin dah okey.